Assalamualaikum guys, kembali lagi dalam channel Ujang Fixit. Hari ni Ujang nak unboxing satu parcel yang dihantar daripada Penang. Encik Habib dihantar daripada Penang. Jom kita unboxing dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. Okay. Cantik dia punya wrap phone dia bubur dalam kotak macam ni lah. Jangan cincai-cincai je, nanti sampai barang pecah kita pun pening. Okey, kat sini Ujang ada satu iPhone XS Max warna space grey. Phone ni kalau ikutkan kata owner tak boleh on. Okay, sekarang kita try tekan on. Tak boleh. So sekarang kita cucuk kabel charge. Tak ada apa-apa. Blackout. Okay, sekarang Ujang cucuk dekat iTunes. Okay, tak ada apa-apa, tak recognize. Okay, kita gunakan alat ni di box kita. Tak ada sebab dia cuma masuk 0.1, maknanya tak charging, tak recognize PC, right? So ni definitely masalah motherboard. Sebelum tu kita sediakan satu bekas supaya senang kita nak pasang dia balik. Bismillahirrahmanirrahim. Mr. Habib, bukan Habib Muga Merah ni Habib Malaysia. Okay, bismillah. Okay, gam dia tak kuat sangat. Kita guna blower. Blow sikit bahagian atas. Cun. Okay, hati-hati bila kita buka model X, XS Max, XR, sebab dia ada ribbon Face ID kat sini. So kalau kita terlalu kasar, boleh damage dia punya
Face ID punya ribbon. Alhamdulillah kita dah buka dengan selamat. Tak minyak zippo sikit supaya double sided dia loose. Nice, cantik nampak belum pernah repair. InsyaAllah kita repair bagi hidup. Ok, perkara pertama Ujang akan disconnect battery connector, kemudian Face ID punya ribbon, sengitkan sikit. Sekarang Ujang akan ambil kabel charge dan guna multimeter untuk double confirm adakah betul-betul tak ada charging voltage. So Ujang dapat 0.002. So memang tak ada charging voltage. Ok, sekarang Ujang akan ambil kabel power supply SS Max, plug dekat battery connector. Ok, immediately dia terus naik, ampere meter tu terus naik menunjukkan ada short. So sini pun panas. So kita dah tahu dia ada short. Ok, kalau Ujang cucuk kabel power supply, immediately terus naik macam ni ampere meter dia. Ok, sepatutnya kita tekan on baru dia boleh hidup. So menunjukkan ini adalah short VDD main. Jom kita repair. Sekarang kita nak keluarkan motherboard dia sebab kita nak repair motherboard dia. Keluarkan motherboard dia. Nice, belum pernah repair. Cantik, bau sikit. Bau kilang. Ok, belum kita rehot ni, kita buang dulu gam yang ada, yang cover konektor ni, sebab nanti kita nak panaskan gam ni akan cair. Buang. Lepas tu kat sini ada stiker hitam ni, kita potong. Ok, baik. Cantik. Sekarang kita akan ambil satu skru untuk tujuan hold dia punya board sebagai cangkuk. Buat satu skru macam tu. Sekarang kita ambil kita punya heater atau board separator kita. Ok, turn on, panaskan dia dulu sampai 150 degrees, dan baru kita taruh. Right, sebelum tu kita bersihkan dulu. Tak nak ada stain-stain kat sini, kita bersihkan. Cantik lah. Dah berapa? Ok, dah 153 154 degrees. So sekarang kita letak kita punya mainboard, biarkan dia panas. Ambil kita punya tweezer. Ok, dah boleh goyang sikit-sikit. Cantik. 180 degrees. Sekarang kita nak angkat. Bismillahirrahmanirrahim.
Cantik. Hold dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang kita letak dan kita keluarkan board bawah pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Okey, lepas ni kita akan check bahagian mana yang short, bahagian atas, bahagian board atas atau bahagian board bawah. Off dulu, simpan. Okey, kita dah separate board dia. Kita nak tahu mana satu yang short. So sekarang kita ambil board atas dulu. Ambil kabel power supply. So korang tengok meter ni, kalau Ujang connect je, nampak dia terus naik. Panas gila sini. Right? Bila Ujang plug je, dia terus naik. Okay, Ujang plug. Nampak dia terus naik. So layer board atas yang short, layer board bawah kita tak payah kacau. Right? Okay, sekarang kita tengok kita punya mikroskop. Tengok dekat mikroskop kita. Okay, sekarang kita nak check pakai multimeter. Set tombol diode mode. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah jalur boost IC. Tengok sebelah sini. Okay, jalur boost IC dia normal. Kita tengok jalur VDD main. Okay, short. Okay, jalur VDD main dia short So Ujang akan pakai dengan menggunakan kemenyan kita. Kita akan trace kat mana yang short. Okay, kita dah jumpa shot dia dekat sini. Alhamdulillah kita dah remove shot dia, kita dah fix. Sekarang bila Ujang plug kabel power supply, naikkan voltage sampai 4.2. ok, tengok ampere meter tak naik pun. Right, kita buka balik, kita pasang, tak naik, menunjukkan kita dah fix dah board ni. Right, so sekarang Ujang akan reball dia balik. Sebelum tu kita bersihkan dulu kemenyan-kemenyan kita ni, asap kemenyan kita, bersihkan. Okay,
dapat reball ni susah, leceh, tapi kalau guna cara yang betul, InsyaAllah selamat. Right. Okay, kita dah reball board bawah dia. Tengok, cantik. So sekarang kita nak joinkan dia balik. Kita nak cantumkan dia kembali. Okay. Make sure lepas korang reball, korang bersihkan yang ada solder ball yang tertinggal kat dalam ni. Okay, kita masuklah sini, double check sebelum kita nak joinkan dia balik. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu kita akan apply sikit flux kat board ni supaya solder ball kita cantik, bulat dan tak touch mana-mana, touch each other. Nice. Tinkan solder ball kita, tak perlu banyak flux. Alright. Last checking. Very nice. Alhamdulillah. So kita align dia elok-elok. Tengok kat mikroskop, make sure kita align dia cantik. Okay, dah 147, 49, 150 kita punya heat. So far so good. Kita biar dia sampai 170. Kemudian kita akan tutup heat ni. Untuk model SS-Max ni, dia punya ball tu dia macam wave, macam bunga. So korang tak boleh tolak dia, goyang-goyangkan dia. Dia akan join each other dengan ground dengan positif. So biarkan dia cantum sendiri. Lepas tu baru kita double check. So untuk model SS-Max ni Ujang dah banyak buat. InsyaAllah joining dia akan tahan walaupun kita tak touch dia. Okay, dah 170, kita turn off. Kita biarkan dia cool down sendiri. Kat bawah. Kita boleh simpan kita punya heater. Sekarang Ujang akan ambil kabel power supply dan inspect ada short lagi tak. Alhamdulillah, short dah tak ada. Okay,
Kalau short macam ni, biasa bateri juga akan affected. So kita akan buat sikit jumper dekat bateri dia supaya bateri dia back to life. Macam mana kita nak buat jumper kat bateri? Menggunakan power supply. Okay, positif, positif dekat positif, negatif dekat negatif. So macam ni kita akan joinkan dia. Okay, battery back to life. Cantik rapat. Ini macam. Sekarang kita nak masuk, kita nak tengok boleh on ke tak boleh. Right. So, kita ambil kabel charge. Plug. Yeah. Alhamdulillah. Phone Al Habib daripada Penang. Cantik. Ada passcode. Ujang tak boleh check sama ada semuanya okey ke tak. So far dia dah boleh boot dan everything is smooth. So now Ujang kena message dia, minta passcode dan Ujang akan check. Kalau semua okey, Ujang akan pasang balik, wrap dan tunggu tengok apa cerita lockdown ni. Boleh post barang ke, tak boleh post barang ke, Ujang akan hold dulu. Kalau boleh post barang, Ujang akan inform owner dan akan post balik kat dia. Alright. Terima kasih kerana menonton. Korang kalau suka channel Ujang, tutorial Ujang, tolong support dengan share konten-konten Ujang. At least kalau banyak viewer, Ujang akan lebih bersemangat lagi untuk ajar korang, share ilmu yang Ujang ada ni, insyaAllah, supaya korang boleh sukses, Ujang pun boleh sukses. Okay. Terima kasih kerana menonton. Kepada ada beberapa klien Ujang belum settlekan lagi phone diorang. Abang dah okey. Ujang minta maaf Sebabkan delay ni. Untuk pengetahuan korang, bapa Ujang sakit. Pandang sikit bah. Dia kanser darah stage 4 atau dikenali sebagai lymphoma cancer. So Ujang memang selalu ulang-alik ke hospital untuk tengok progress dia. Dan dia pun mengharapkan Ujang untuk bagi dia moral support selalu. So Ujang mesti ambil tanggungjawab ni, selalu check up. So Ujang harap korang boleh doakan ayah Ujang supaya cepat baik. Dan sejak hari raya lagi ada duduk dekat hospital sampai hari ni, tapi progress dia semakin hari semakin positif. Ujang pun gembira. Panjang juga. Walaupun Ujang terpaksa berkorban, tak boleh buka kedai, selalu buka kedai lambat dan sebagainya. Tapi kerja mesti diteruskan. InsyaAllah Ujang akan siapkan secepat mungkin. Okay, terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Tolonglah share. Okay. Bye bye.